Seorang penoreh getah warga negara Indonesia yang hilang di kawasan Kebun Getah Kampung Kuala Tol, Gua Musang, Kelantan sejak semalam dikhawatiri telah dibaham harimau. Terdapat darah dan kesan tapak kaki haiwan itu di lokasi kejadian. Hasil pencarian setakat siang tadi, penduduk kampung turut menemukan sebuah motosikal, lampu, telefon dan seluar dipercayai milik mangsa. Ini kesan dia tarik semalam. Sehingga kini usaha mencari masih dilakukan oleh penduduk kampung. Insiden terbabit mungkin kes ketiga bulan ini di Gua Musang, yang mana jaraknya adalah sekitar 20 km dari lokasi dua lelaki maut dibaham harimau di kampung Meranto Gua Musang. Pada 10 November lalu, lelaki warga Indonesia, Lalu Sukaria Yahya, 42 tahun, ditemukan dalam keadaan tidak sempurna di ladang akar Prestige Meranto. Sehari kemudian, lelaki warga negara Myanmar, Ahka Soya, 22 tahun, menjadi mangsa serangan harimau di lokasi yang berdekatan dan dia meninggal dunia di Hospital Gua Musang ketika menerima rawatan.